Hello guys, selamat datang ke Anchor Academy guys. So Anchor Academy adalah satu platform di mana korang boleh berkumpul dan sharing idea bersama orang-orang yang peminat seni guys. Okay, so dalam ni korang boleh belajar macam-macam guys. Korang boleh belajar melukis, korang boleh belajar mengecat dan korang juga boleh belajar membuat content creator guys. Okay, so dalam ni korang boleh belajar macam-macam guys. So kat sini juga korang boleh sharing idea bersama kawan-kawan lain dan kami akan ajar teori dan praktikal kepada you all dan kami akan bagi kepada korang semua tenaga pengajar yang sangat-sangat profesional guys. So jangan lepaskan peluang. Jika anda pandai melukis, jika anda pandai mengecat, jika anda ada talent, so datang sini guys, serahkan bakat anda dalam ni. Kita jumpa nanti guys. Adakah anda minat seni ataukah anda mempunyai kemahiran? Saya dah survey beberapa orang. Jom kita tengok. Hobi saya memang suka tukar warna cover set motor. Saya terpaksa habiskan banyak modal untuk bayar orang. Kalaulah saya pandai buat sendiri, tak bagus. I'm interested in spraying and design. But I do not know if I can do it by myself. My patience of this is failing. Because I cannot find someone who is willing to guide me on this. Saya sangat minat dengan seni. Selalu tengok kawan-kawan saya lukis, tapi saya tak pandai nak lukis. Hai, sedihnya. I saw my friends, they decorate their room really nice. They said they DIY their room by using spray paint. I would like to do my own DIY, but it doesn't work so well. Where can I get tips or DIY? Wah, macam tu saya boleh tukar warna motor saya hari-hari. Kejap merah, kejap biru kan? Is it true? Sounds great! I want to decorate my house and redecorate my garden. Sure will feel satisfaction. Ya ke? Saya nak buat lukisan untuk bagi kawan saya semasa birthday-nya. Pasti best kan? Wow, seriously? If I know the way, I will probably spray my room. Spray like galaxy theme, flowers, superhero. Sure, nice, right? Ha, dah nampak kan? So, tunggu apa lagi, guys? Join cepat, kami tunggu anda kat sini. So, jangan lupa like, komen dan subscribe, guys. Bye-bye!